Jadi itu Abu Syafiq dalam blognya. Begitu juga yang lain. Mereka mengatakan saya bapa Wahabi. Asri dikatakan ketua Wahabi. Asri dikatakan ketua, Dr. Muhammad Asri dikatakan ketua Wahabi. Saya Rasul Dahri dikatakan bapa Wahabi. Gasak. Saya tak kisah dituduh apa pun. Jadi persoalannya, kenapa mereka marah dengan gerakan yang dikatakan gerakan Wahabi? Mereka marah kerana takut pekung-pekung busuk mereka terbongkar. Orang Wahabi membawa, yang dikatakan Wahabi, Salafi maksudnya, membawa Quran hadis, itu panji-panji perjuangan mereka. Tetapi yang ada sekarang dipertahankan adalah bid'ah-bid'ah yang ada. Bid'ah yang ada satu pembohonan. Rasulullah SAW tak pernah buat maulid. Mereka katakan Rasulullah SAW buat maulid bila? Dan saya nak sentuh ni. Dalam memoranda yang dihantar kepada Agung, lagi lucu. Cuba tengok ya. Bahagian keempat. Pendekatan Dr. Asri dan para pengikutnya telah mencetuskan berbagai perbelahan di kalangan umat Islam. Sebenarnya tak mencetuskan berbagai perbelahan. Yang mencetuskan antum, ustaz-ustaznya. Saya buat misal dulu. Sampai sekarang saya ingat. Bila saya balik, saya gerak-gerakkan jari di sini. Memanglah dulu semua menentang kan. Di seluruh Malaysia menentang. Sampai yang ikut saya pergi Perlis, saya mula-mula gerak-gerakkan jari di Perlis. Takut dia. Cakap, ustaz jangan gerak-gerakkan di sini. Ya Syekh, ini negeri sunnah. Memang pada masa itu ada yang menentang. Tetapi sekarang kalau pergi Perlis, beginilah sembahyangnya. Lihat. Begitu juga kalau lepas sembahyang, kita tak wirid dengan mereka. Sebab tak ada doa lepas sembahyang. Tidak ada doa angkat tangan lepas sembahyang. Yang ada wirid. Tapi wiridnya, zikirnya adalah zikir seperti Rasulullah SAW ajarkan. Tapi Rasulullah SAW tidak berjamaah. Nanti kita ambil daripada Alim Mahfuz yang dikatakan ulama besar Syafi'i di Mesir. Kita akan ambil kata-katanya bahawa itu perbuatan bid'ah. Jadi bila kita bangun, masyarakat tak kisah. Tetapi siapa yang jadi kisah? Orang-orang ini dilantik oleh jabatan agama sebagai, atau orang-orang jabatan agama, bila tak senang dengan orang seperti ini, bila tanya tak ada jawabannya, telanjur mengatakan gerak-gerak jari 3 kali berturut-turut itu batal, ikut mazhab Syafi'i, sedangkan dia tak baca buku Syafi'i. Buku siapa saya tak tahu. Bila gerak-gerakkan jari mengatakan bahawa mengacau dia tak boleh jawab. Kami bila ditanya, kita bawa kitab dan kita ringkaskan dalam satu kitab. Betul kan? Di luar ada siapa nak tahu tentang gerak-gerak jari, sahih tidak sahih, hatta Hasan Bandung mensahihkannya, hatta anak Hasan Bandung mensahihkannya, hatta Abdul Qadir Hasan Munawar Khalid dan banyak lagi, Habib Siddiqi mensahihkannya. Dia tengok yang mensahihkannya semua orang kemuda Wahabi, maka dikatakan gerak-gerakkan jari. Saya katakan terus terang, siapa yang mendengar ni, ada saksi, saya boleh cari 10-20 orang saksi. Mufti Johor yang dulu tak senang dengan Salafi, yang senang siapa? Orang Johor, orang awam je. Begitu juga mufti sekarang. Diberi fatwa di halayak ramai dalam satu kuliah di Johor, di Batu Pahat. Dia mengatakan menggerak-gerak jari ini sesat. Wahabi, subhanallah. Kalau gitu Rasulullah Wahabi. Seorang mufti Sahibus Samaha berfatwa seperti itu. Bagaimana orang awam? Jadi bila mufti mengatakan seperti itu, orang-orang Wahabi ni senang. Nak tahu, tengok ni. Jadi antum yang mengecohkan, tak kecoh. Begitu juga orang Wahabi kalau sembahyang tandanya macam ni, ditaruh dalam blog mereka. Tengok dalam YouTube. Tengok dalam blog-blog mereka, tanda Wahabi sembahyang macam ni. Ya Syekh, dalam hadis Bukhari, kata Rasulullah SAW, bila sembahyang tangan ini ala sadar. Sadar di mana? Sini di sadar. Bukan alal batn. Bukan ala surrah atau tahta surrah ataupun bengkok begini. Langsung tidak ada. Yang ada hadis Bukhari dan hadis-hadis yang lain ala sadar. Tapi mereka mengatakan, cuba tengok, orang-orang Wahabi sembahyang macam perempuan. Memang tidak ada beza di antara sembahyang laki-laki dengan perempuan. Sebab kata Rasulullah SAW, sallu kama ra'aitumuni usalli. Bukan lihat Aisyah, bukan lihat Fatimah. Kata Rasulullah SAW, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Maka sembahyangnya laki-laki dengan perempuan sama. Tapi mereka beza-bezakan. Dah terlanjur daripada berapa ratus tahun dulu mereka mengatakan perempuan begini, laki-laki di sini. Bila nampak orang Salafi seperti ini, tak senang. Bila ditanya, Ustaz, kenapa sembahyang macam ni? Rasulullah dalam hadis Bukhari mengatakan,
apabila meletak tangan berdakap al-sadr. Ditanyakan kepada syekh-syekh mereka, oh bukan di sini. Mana hadisnya? Tak ada. Hadisnya orang ramai dah buat. Hadisnya orang ramai dah buat. Jadi siapa mengecohkan? Mereka mengecohkan. Bila kecoh seperti ini, mereka tak ada jawapan. Tangkap, tangkap, tangkap. Siapa dia? Rasul Dahri ni pengacau. Bapak Wahabi katanya. Bila siapa yang beri saya gelaran Bapak Wahabi? Cuba tengok dalam blog mereka. Dalam akhbar dikatakan saya penulis Wahabi. Pernah saya katakan saya penulis Wahabi? Buku saya beberapa buku diharamkan. Itu biasa. Bila diharamkan, saya pergi sendiri bagian penyelidikan. Mustafa Umar namanya. Kalau Jabatan Agama pada malam ni patut bagus, ada yang ikut tu. Saya tahu. Saya beri nasihat kepada mereka. Katakan kepada dulu Mustafa Umar ya. Saya datang kepadanya. Saya bawa file. Saya minta garis panduan supaya buku saya tidak diharamkan. Dia pun tak tahu macam mana nak buat garis panduan. Kedua, saya tanya kenapa buku saya diharamkan. Dia cakap arahan daripada atas. Di atas siapa? Tak tahu. Kalau tak tahu, yang tak nampak siapa? Alam ghaib tu, alam ghaib tu siapa? Kalau menyuruh buat mungkar tetapi melarang buat kebaikan, siapa? Antum jawab sendirilah. Anak tak payah jawab. Antum tahu yang di alam ghaib tu siapa? Takut nak jawab, tak apa, tak kisah lah. Apa saya katakan ada fakta. Makanya mereka tidak berani nak sue kita. Jadi di sini tuan-tuan, kita bukan nak memburukkan Jabatan Agama Johor ataupun Jabatan Agama Selangor. Kita katakan bahawa yang buruk orang yang bekerja di dalamnya, yang ditugaskan untuk menangani masalah agama. Saya yakin kerajaan Johor tu seperti raja ingin kebaikan. Mana pemimpin tak mau kebaikan? Ya kan? Tetapi yang diberi amanah tu tidak baik.